Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So hari ni aku nak buat mukbang Maggi mie sedap dengan 5 batang cili padi. Okay, so stay tune. So aku nak masak dulu, nanti aku akan tunjuk dekat korang. Okay, bye. Okay guys, aku dah pun siap masak Maggi. Okay, so ni dah kat sini ada 3 bungkus Maggi. Okay, so okay, firstly aku nak letak dia punya perencah dulu. Kau tengok ni. Okay, 3 bungkus je. Aku nak letak dia punya perencah dulu. First ni dia punya ni. Okay, sorry lah aku buat peluh sebab tadi aku baru lepas kemas rumah. Lepas tu dah apa tu alang-alang aku buat video terus. Okay, ni dia punya ni. Okay, so jom kita start. Ini sorry kamu masih gelap sikit ni. Ini bahan bakar. Sos di kicap. Kalau minyak dia sos di kicap. Tak tahu dah sebab dia nama kuih dah. Okay, so aku dah letak dia punya pecah. So aku nak gaul dulu. So ni kau just gaul sampai di sebagai. Dia punya mie. Kau dekat bilik aku sebab dekat dapur ni lighting tak cantik. Nanti video akan pecah. So aku nak sambung record kat bilik. Okay, bye. Stay tune. Okay guys, kembali lagi. Okay, sebenarnya penat tau nak kena ubah atas bawah. Okay, so aku pun dah tukar baju sebab baju tadi berpeluh. Lepas tu kena minyak lah, kena itu kena ni. So aku nak makan dah Maggi dan start buat mukbang. Okay, so dekat sini aku makan mie sedap je. Mie sedap 3 bungkus, ada 2 ketul nugget and 5 batang cili padi. Okay, so aku ingat nak makan 20 biji batang cili padi. Tapi aku takut lah kan sebab pedas sangat. So sebatang cili padi ni pun dah pedas. Okay, so aku cubalah tengok macam mana. Ni bukan challenge apa benda ke apa. Okay, ni mukbang. Okay, mukbang tak semestinya kita kena makan benda yang pedas, benda yang apa tu orang cakap, yang mencabar sikit. Tak, mukbang tu tak kisah kita makan-makan apa-apa, sakit kita portion yang banyak. Okay, so jom kita makan. So oh my god, sekejap aku nak buat tak. Berat tau pinggan ni sebab pinggan kaca kan. Okay, so aku nak cuba. So ni dia punya mie. Sorry lah kalau kamera aku kabur ke apa. Bismillahirrahmanirrahim. Dia tak pedas tapi ini sedap nugget.
Dia sedap. Aku suka gila Maggi ni. Sebab Maggi ni dia tak pedas. Lepas tu dia macam nice dia. Yelah Maggi gorengan ni. Dia tu aku suka Maggi goreng daripada Maggi berkuah. Oh my god. Dekat bilik ni lighting cantik sikit. Dekat dapur tadi walaupun pakai ring light, dia gelap sebab dia punya lampu tengah-tengah. Kalau aku punya bilik ni ring light, depan aku ni ada lampu, so terang lah, cantik lah sikit. Sebelum tu, sambil korang tengok aku punya video, korang jangan tekanlah button subscribe yang dekat bawah ni. Turn on notification, share, like, comment. Okay? Lagi banyak subscribe, lagi banyak video yang aku akan buat. Sedap. Aku pergi ambil air. Okay guys, air. Ada mangga sikit, bolehlah tahan pedas aku. Mangga asam boy.
Mangga ni pun sebenarnya pedas tau, sebab dia ada cili. Tu. So pedas juga tapi okey lagi Kenapa kalau aku main kan, video aku dia jadi warna kuning. Tengok tu. Tapi kalau aku tak minum, kalau gelas ni kan, tak ada dia, warna dia bertukar. Baru 2 bungkus dah give up. Sebenarnya aku okey je makan Maggi ni, tapi dah aku makan dengan cili, so pedas lah. Lepas tu tak ada sayur pula. Sedap. Tak tahulah kenapa ni. Tak boleh tunjuk pula lighting. Korang boleh nampak. Aku rasa kan cili hijau pedas dia kurang sikit. Cili ni dia memang pedas gila, cili merah. Ni first and last. Kini tak banyak dah, nak habis dah. Sebab okay guys, dah habis 3 bungkus mi sedap. Okay, so cili je tak habis. Cili ada 2 je habis. Jago kurang-kurang tak tahu. Okay, ni je yang habis. Okay, so ni ada lagi 3 biji. Tu nampak tak? Terus makan 3 bungkus Maggi. Aku tak pernah lagi makan 3 bungkus Maggi. Kalau setakat 2 tu okey lagi. Kenapa video aku jadi warna kuning? Boleh masuk warna purple. Okay, so sebab aku dah pedas, dah habis Maggi, so aku nak habiskan mangga. By the way, aku suka pandang sini daripada pandang sini. Sebab pandang sini aku tak nampak muka aku nampak kamera je. Dia macam juling. Kalau pandang sini aku bolehlah tengok muka aku, boleh tengok macam mana aku makan, okey ke tak video aku kan. Lighting okey ke tak. Kalau pandang sini tak nampak apa, nampak macam juling mata aku. So sebab itulah pandang sini. Okay guys, mangga pun dah habis, mangga samboy pun dah habis, Maggi pun dah habis, air pun dah habis. So sampai ni je kot video aku kali ni. Okay. So kalau korang nak tengok aku punya video banyak lagi, korang kena klik button subscribe, like, share
turn on notification untuk dapatkan video-video yang terbaru nanti. Okay. So kalau korang nak aku buat video yang lebih menarik, yang lebih banyak, so korang kena like, subscribe, korang share dekat kawan-kawan kan. By the way, video ni aku record pukul 4 pagi. Okay. So video ni aku akan post pada waktu malam. So korang harap korang enjoy aku punya video ni walaupun macam bosan kan. Okay, by the way, thank you pada yang tengok, yang subscribe, yang like, yang share, yang komen. Okay. Semoga korang dimurahkan rezeki, dipermudahkan segala urusan. Okay. Thank you. Okay. Goodbye. Kita jumpa the next video. Okay. Bye.